Bila nak buka ni? Amat lagi ke? Abang! Abang! Apa dia? Tolong ambilkan suut Ewan ni. Tinggi lah. Aduh. Oh, lah tengah letih-letih ni. Mana? Nak tak? Awak siapa? Saya jiran sebelah rumah. Bagus? Janda, Kak. Kak, apa maksud ya? Tadi saya tengok pintu rumah tu terbuka. Lepas tu akak dengan abang duduk termenung je tengok suun Ewan tu. Jadi saya tu mengambilkan. Mas mana mas? Tak. Cing. Eh, mana chop siri face mask tu? Tak ada bang. Mana boleh pakai face mask huak macam ni? Hau. Kena pakai face mask yang ada chop sirim macam ni. Ha, nampak? Ha, boleh try. Cuba try. Tak. Abang bagi je lah. Saya pakai. Maaflah bang, tangan saya kalau pegang apa-apa gagah sangat. Tak apa. Ada banyak lagi. Sirim. Face mask apa-apa pun ada cop sirim ke tak ada ke, memang tadi dia macam ni. Minta awak punya mask tu. Dah ni. Tengok, sama je. Hui. Hui. Dah tak payah cerita pasal mask lagi. Awak datang sini ada apa? Saya datang sini bawa jual ada berbuka kak. Ada kat depan tu. Saya bawa sup on goreng. Wah, sup on goreng. Sedapnya. Tak payah suka sangat. Saya pun nak goreng juga sup on goreng. Tak apa kak. Hari ni akak makan sup on goreng yang saya dah buat kat depan tu, okey? Bolehlah. Jom. Mana suun goreng? Sedapnya yang lagi sedap daripada jiran kita punya.
ni ya. Sedap kan? Hmm. Ya. Kesian kan jadi kita tu? Itulah. Berbuka seorang-seorang. Ha? Apa kata kita heret dia ke dalam rumah tangga kita? Apa abang cakap? Tak, tak, tak. Maksud abang... Apa abang cakap? Maksud abang tak berbuka je. Apa abang? Gaduh kat laki bini. Eh, mana lah. Lantak diorang lah. Gaduh lah korang laki bini. Aku lagi dulu. Suhun kacang hijau A1. Siapa-siapa masak pun sedap.